Kita nak terus sahaja ke N05 Tabuh Nanning di mana 8,661 inilah jumlah pengundinya menemukan tiga penjuru Abu Hashim Abdul Samad PN, Zulkifli Muhammad Zain BN dan juga Zairi Sungguh PH. Pada tahun 2018 dimenangi Datuk Latifah Omar BN dengan majoriti 740. Perinciannya bersama dengan rakan kita Hana Adli ini. Silakan Hana. Terima kasih. Saya kini berada di Sekolah Kebangsaan Belekek yang merupakan salah satu daripada tujuh pusat mengundi yang dibuka di N05 Tabuh Nanning ini dan seperti yang kita sedia maklum, ia mula dibuka bagi proses pengundian pada pukul 8 pagi tadi. Dan sedikit gambaran kepada penonton semua, keadaan cuaca di sini cerah dan diramalkan hujan di beberapa tempat pada petang ini. Namun insyaAllah kita doakan semoga cuaca kekal cerah sehingga selesai proses pengundian pada pagi pada hari ini kira-kira pukul 5.30 petang nanti insyaAllah. Dan untuk makluman juga, tidak seperti sebelum ini, proses pengundian berlangsung dalam keadaan berbeza iaitu dengan pematuhan SOP, peraturan dan undang-undang serta tata etika yang ketat yang diselia oleh Suruhanjaya Pilihan Raya SPR, PDRM, Kementerian Kesihatan dan pihak berkuasa tempatan PBT dan semua ini dalam usaha kita untuk mengelak serta membendung berlakunya penularan COVID-19. Baik, bagi kawasan N05 Tabuh Nanning menyaksikan pertemuan antara tiga penjuru iaitu Zairi Sungguh daripada Pakatan Harapan, Zulkifli Datuk Seri Muhammad Zain daripada Barisan Nasional dan Abu Hashim Abdul Samad daripada Perikatan Nasional. Dan kira-kira pukul 8.30 pagi tadi, calon Barisan Nasional Zulkifli Datuk Seri Muhammad Zain dan 10 minit kemudian calon Perikatan Nasional Abu Hashim Abdul Samad, kedua-dua mereka merupakan anak jati Kampung Belekek Luar, telah pun melaksanakan tanggungjawab mereka mengundi di sekolah ini. Baik, sedikit perkongsian jumlah keseluruhan pengundi di kawasan N05 Tabuh Nanning adalah seramai 8,661 pengundi yang terdiri daripada 8,641 pengundi biasa, 19 polis dan pasangan yang telah pun selesai melaksanakan tanggungjawab mereka serta seorang pengundi tidak hadir luar negara. Dan daripada jumlah tersebut, seramai 4,053 adalah pengundi lelaki, manakala 53.2% persamaan 4,608 adalah pengundi wanita. Baik, pada pilihan raya umum ke-14 lalu, N05 Tabuh Nanning menyaksikan pertemuan tiga penjuru iaitu antara Parti Barisan Nasional, BN, Parti Keadilan Rakyat, PKR dan juga PAS. Dan calon daripada BN, Latifah Omar, memenangi kerusi N05 Tabuh Nanning dengan majoriti 740 undi. Baik, setakat ini perkembangan dari N05 Tabuh Nanning, pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Melaka, kepada anda rakyat Melaka, laksanakan tanggungjawab anda memilih hari ini dan jangan lupa untuk bawa kad pengenalan bersama-sama anda. Saya Hana Adlina Sachin Ahmad, yang sahih hanya di RTM. Baik, terima kasih Hana daripada sana.